kecil, kenalkan ya. Nama. Nama saya... Eh, sekejap. Seorang lagi ke? Oh, ya, pasangan? Pasangan? Kalau tak ada pasangan saya, boleh tak? Saya seorang-seorang saja. Tak boleh? Eh, tak boleh. Sebab ini kena cek pasangan. Sebab ini pelamin fantasia. Oh, ya ke? Kena telefon ni. Dek. Hello. Awak kat mana? Awak datang sekarang? Semua orang tunggu awak. Tahu tak? Dia orang tunggu awak. Assalamualaikum, Abang. Siapa ni? Oh, awak betul-betul. Saya ingatkan tadi tukang muk. Kat sini. Ya Allah, busuknya. Okey, ceritakan bagaimana pengenalan anda bermula. Macam mana saya nak jawab? Tak tahan saya dengan bau dia. Sebenarnya, saya tak kenal dia pun, mak saya. Jadi, boleh saya cakap sikit dengan mak saya? Sila. Saya nak sampaikan sikit. Mak, ini yang mak nak sangat, kan? Saya akan kahwin dengan dia, mak. Abang jangan tengok-tengok saya. Saya malu. Saya suka sangat, mak. Mak betul. Di KM macam mana? Pelamin? Okey, pelamin idaman saya kalau boleh saya nak ada sebuah pelamin di atas rumah, macam sebuah rumah zaman-zaman istana. Maksudnya pelamin saya tu bentuk rumah di atas rumah. Jadi rumah atas rumah. Macam kita memang dah tempahlah, kita dah tempah dengan Cik Minah. Yang hari tu kita dah janji dengan dia kita buat Cik Minah. Oh, tapi Kak, kita ada sponsor. Kita ada sponsor. Tak boleh. Saya dah berjanji. Kita orang Melayu. Tak boleh, Kak. Kita dah hadirkan. Ini yang nak sangat. Ini yang Abang, awak kena cakap dengan dia. Kita dah berjanji dengan Cik Minah. Ambil. Inilah yang kita kena pakai baju yang dia bagi. Saya dah elok-elok macam-macam.